Burung kak, saya dulu ya. Ya ini burung mah, namanya burung pisang. Burung pisang, burung pisang ini. Kak ada namanya? Burung hijau. Kak ada pisang. Dia orang sama, orang sama. Yang makan pisang. Burung kak, saya dulu ya. Ya ini burung mah, namanya burung pisang. Burung pisang, burung pisang ini. Kak ada namanya? Burung hijau. Kak ada pisang. Dia orang sama, orang sama. Yang makan pisang. Assalamualaikum.